Sarawak akan terus mengamalkan konsep ta'ayush secara harmoni dan bersahaja. Menurut Premier Sarawak, Datuk Petinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg, menerusi teks ucapannya yang dibacakan Timbalan Premier Sarawak, Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan, konsep berkenaan membawa maksud kebersamaan hidup tanpa prejudis dan syak wasangka membabitkan hal kepercayaan beragama. Inilah budaya hormat menghormat, toleransi yang harus kita perkenankan demi untuk keharmonian hidup, kesejahteraan, keamanan dan pembangunan. Di negeri ini, tiada siapa yang boleh menyakiti hati agama dengan membanding dan merendah-rendahkan kepercayaan orang lain yang tidak seagama. Sarawak tetap kekal sebagai model Malaysia yang saling bekerjasama dan hormat menghormati antara satu dengan lain. Selain itu, beliau turut menyeru semua pihak untuk menggunakan kesempatan menyambut Maulidur Rasul dengan melipatgandakan usaha bagi memastikan setiap kemajuan dapat dicapai. Apa yang lebih penting adalah kita menggunakan peluang yang ada untuk terus mempertingkatkan daya kreativiti kita untuk memajukan agama, bangsa, negeri dan negara. Sementara itu, beliau turut menzahirkan rasa syukur kerana umat Islam di Sarawak telah mengorak langkah untuk menjadi warga yang berilmu pengetahuan. Katanya, saban tahun generasi muda Islam telah berkecimpung dalam pelbagai bidang sehingga ke peringkat kebangsaan malah antarabangsa.